Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera. Alhamdulillah, jumpa lagi kita di video yang terbaru ni. Semoga sihat-sihat belaka Macam biasa, hari ni aku nak turun mancing. Tapi aku rasa macam nak mancing udang. Tapi tahulah, pilot pun aku ada bawa juga. Tengok spot lah. Jadi kita cuba tu, kalau udang makan kan, kita teruskan mancing udang. Kalau dia nak makan pilot kan, kita mancing ikan. Kalau makan kedua-duanya sekali, jackpot lah. Okay, aku nak siap-siap sekejap. Lepas tu kita jumpa kat spot tu lah. Right. Right, spot pertama. Berapa banyak pilot? Setai. Oh, dah air. Oh, makan. Ya, ilah kat bawah. Oh. Makan tangga. Oh, locek. Ikan kerai kot. Tak kerai lampah. Ya. Lock ai dah. Tu tak tahu. Air comel. Tak lagi. Tak ada mood nak mikir. Kena pergi BD pula ni. Tak tahu boleh keluar. Kalau boleh keluar, balik usaha kan. Hai. Malam boleh 9 ekor. Udang ni saya udang ni. Lepas tu main cacing, kalau main put ayam je noh. Dapat ke dia? Hei, yang pertama. Hai, kejut juga. Oh, tu pula makan. Tahu makan ke arus. Dia makan. Ni buah besar. Allah. Lecek Apa main cacing ni lecek. Tak lorat dia makan lagi. Toilet ni panas cacing. Mata sabit. Sabit sedap main cacing. Nak ikan. Peras ni. Oh, kenyang-kenyang. Okey. Main cacing air ni memang jenuh lah ikan kecil. Kalung. Tahu kena tak? Ada bawah jambatan dah kau?
Tengok gaya 2,5 ni. Tak mau. Yo kelantok. Ada lah. Takkan. Ni ada dah. Ni udang. Alah. Kena juga ke tu kepala sangkor. Boleh. Dah. Butik boleh sebelah ekor boleh sok lagi. Ambil kari. Banyak dah kawan. Hari kemarin tu 17. Hari semalam 9. Ini kotik-kotik gitu. Kotik 3-4 hari goreng. Masak. Nak main perut ayam tak dapat saya ni. Nak udang lah apa? Ya. Anak udang kat tasik je. Ha? Habislah abang aku tu. Buat kawah nyok. Tak jambu air dekat dulu. Ada. Ada. Seberang ni tak tahu, tak tengok. Ada dekat sini. Kalau itu tanah ni lah. Bawahnya matai. Tak ada. Kau buka air tu. Tak ada. Bengkok ni. Ada dah. Kenik pun kenik lah. Dey. Udang pakai pamper lagi. Cik baik tak kerja ni orang. Dek! Woo! Baik kau. Ni udang ni dia baru lepas bertelur Baru lepas bertelur kalau kau tengok perut dia kosong dan perut dia lebar nampak. Ni kosong. Patut dia kecil lagi sikit. Ni dia baru lepas telur. Dia kosong baru perut. Yang kelima geng. Ni kasar sikit.
Kalau dia ada lah benda kejap je. Ya, yang ke-6. Tujuh. Saya ni nak makan sekejap ada 7 ekor. Datang ni tak nak makan, buruk muka. Habis lah udang. Angka 8. Sembilan ekor. Right, kita sambung semula. Tadi aku balik rumah je, perut meragam. Kan balik rumah, balik kaki. Aku balik kaki, selesaikan apa yang patut dulu, perut meragam. Lepas tu udang yang tadi pun 11 ekor aku dah simpan dalam peti lah. Aku tengok belakang tu kosong dah tu, tinggal naik ikan bau je. Ya, yang ke-12. Udang comel-comel. Udang cumil-cumil.
Paling comel. Paling comel, geng. Apa lagi? Ada pun. Hey, yang keberapa dah aku tak ingat Alright, spot seterusnya. Ya. Yang ke berapa dah tahu aku dah lupa. Udang gemuk susah tu lah sekarang ni. Nak pula air dah surut macam ni lagi susah nak dapat udang besar-besar ni, jenggo-jenggo ni. Aku pula main umpan cacing air ni. Cacing air mata sabit memang puas lah mengutip udang halus ni. Bila halus pun sedap sebenarnya. Aku lebih suka makan udang halus-halus ni daripada yang besar wagak tu. Kalau korang masak steam udang-udang kecil-kecil macam ni kan, kau isi telur. Telur tu pun rasa udang. Alah, sangkut lagi. Licin. Patut dah senyap sunyi je. Ada pun. Slow dah spot ni. Baru ni aku belasah berapa belas ekor tau kat sini. Tapi aku tak buat video lah. Slow-slow kutip sekor-sekor kecil-kecil banyak juga.
Saya comel-comel. Hingga Sungai Pahang ni, kalau nak mancing udang, kalau ada cacing air tu, InsyaAllah lah tak kumpul. Cacing air ni kalau Sungai Pahang ni macam udang, dia ibarat umpan kayangan lah. Jarang sangat lah tak makannya udang. Bohong lah tak makan cacing air. Tapi udang saya kasar-kasar susah masa ni. Ada tapi susah. Tadinya aku main cacing air, kutip udang halus-halus je. Seronok juga lah, belah-belah ekor. Kutip-kutip kecil-kecil kan. Buat pula perencah goreng sayur. Goreng sawi ke. Memang best gila lah. Memang licin lah kuah tu kena iruk. Ni kasar sikit. Sedap sikit narik nak ngepang je. Baru Acces sikit. Ini kan kenik-kenik tak Acces. Kecil tu. Air laju. Yeah. Right, hari dah gelap dah. Kita cuba tunggu seekor lagi. Lepas tu kita close video. Mana ni? Seekor lagi. Seekor lagi, geng. Kita simpan last. Tengok kalau ada lah, kalau tak ada kita gerak. Oh ni ada lagi umpan. Dah ujung-ujung ni mula ada buat perangai. Tak nak makan lah. Apalah. Seekor lagi. Cari yang last. Right. Tak ada ni gaya ni. Ada. Ada punya, ingatkan tak ada. Tapi ni gaya ikan je. Ikan lais. Gemuk lais ni. Lais pun lais lah. Goreng sedap ni. Operate dulu. Kemas dulu.
Tak ada. Dah cukup lah. Tu je rezeki untuk hari ni. Ada juga daripada tak ada kan. Bolehlah korang tengok video. Walaupun udang halus-halus, udang gemuk-gemuk memang susah dah masa ni. Kita tengok AC. Kita tengok AC yang separuh masa kedua je lah. Sebab yang awal tadi aku dah simpan dalam peti kat rakit. Dia dekat rakit tadi ada 11 ekor. Jadinya ada 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ekor semua. Ini ada anak bawang ekor merah. Ikan ais 2 ekor. Tu je lah. Right, tu je lah untuk video kali ni. InsyaAllah pandang umur rezeki. Kita akan jumpa lagi lah di video yang akan datang nanti, InsyaAllah. Jadi aku doakan moga korang strike sobah belaka. Aku strike kecil-kecil tak apa. Ok lah, gerak dulu. Assalamualaikum, salam sejahtera, ciao. Ni kasar sikit. Alhamdulillah. Inilah saiz paling kasar dalam 3-4 hari ni lah. Mana aku strike